nak buat bisnes lah. Hmm, nak jual tudung. Ha, okey juga tu. Hmm. Alamak, tapi macam mana nak bina laman web? Banyak benda juga kena buat ni eh. Aduh, macam mana ni? Didik TV KPM Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya Ria selaku pengacara anda. Apa khabar murid-murid di rumah? Kita doakan dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya. Ingat pesan Ria selalu, jaga diri, jaga kesihatan. Okay? Dan hari ini kita nak teruskan dengan slot menengah rendah bagi mata pelajaran asas sains komputer. Nak tahu siapakah guru yang akan bersama-sama dengan Ria pada hari ini? Ayuh kita saksikan dahulu profil guru. Baik, itulah dia kita dapat saksikan profil guru kita pada hari ini. Sebelum itu, Ria ingin memperkenalkan juru bahasa isyarat kita. Kita ada Cikgu Nur Ilda Kamar Zaman daripada Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Selangor, Syah Alam Selangor. Selamat datang, Cikgu. Baiklah, dengan itu dia ingin mengalu-alukan sekali lagi kedatangan Cikgu Nur Ashikin Zakaria ke studio. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Assalamualaikum warahmatullahi Khabar baik, Ria. Okey, Cikgu. Baik, tak lengkaplah hari ini Cikgu kalau sesi pembelajaran kita tak ada murid-murid yang akan bersama-sama dengan kita Cikgu. Mungkin Cikgu nak memperkenalkan murid-murid di Google Meet. Silakan. Okey, uh, ini ada murid dari sekolah Cikgu yang Cikgu perkenalkan. Uh, Nik Amirul Asadullah. Hai. Hai. Amirul. Okey, murid yang kedua adalah Muhammad Naji. Murid yang ketiga adalah Muhammad Naufal Shah dan yang keempat adalah Muhammad Naufal. Okey. Hai murid-murid. Okey, nampak gaya murid-murid dah bersedia Cikgu untuk sesi Insya Allah. pembelajaran kita pada hari ini dan mungkin Cikgu boleh terangkan dahulu standard pembelajaran kita hari ini Cikgu silakan. Okey, tadi Cikgu dengar Ria Nah, apa mm. nak buat lama web kan? So, ya, betul, Cikgu. ada kaitan dengan apa yang kita akan belajar pada hari ini. Mhm. Mm Okey. So, untuk hari ini kita akan belajar bab 4.2 itu kod arahan HTML. Okey. Uh, apa yang pelajar akan capai untuk hari ini adalah Uh, pelajar dapat melakar papan cerita untuk membina laman sesawang mm -hmm. yang menggunakan kod arahan HTML. Okey. Okey, yang kedua adalah menggunakan teks dalam atur cara HTML iaitu head, title, body dan juga paragraph. Mm -hmm. Dan yang ketiga adalah menggunakan paragraph headings dalam atur cara HTML yang dibina. Mhm. Mm Okey, inilah tiga uh, objektif yang akan kita capai pada hari ini. Okey, untuk hari ini juga kita lihat dulu. Okey, sebelum cikgu teruskan. Okey, cikgu uh, nak terangkan sikit tentang kod arahan HTML. Okey, HTML ni adalah uh, singkatan bagi Hypertext Markup Language yang dibangunkan oleh seorang saintis yang bernama Tim Berners-Lee pada tahun 1990. Jadi HTML ini adalah uh, kod yang membantu pengguna internet berkomunikasi dengan pengguna internet lain di World Wide Web iaitu hmm. WWW dan HTML ini adalah di bawah selian uh, World Wide Web Consortium W3C iaitu sebuah organisasi yang menyelia dan memantau WWW. Jadi uh, bila kita nak membina laman sesawang, hmm. kita akan menggunakan kod arahan html. Jadi html ni dia ada beberapa kod arahan yang pendek yang mudah ditaip dalam komputer dan disimpan sebagai fail html. Jadi fail ini boleh dibaca oleh pelayar web. Apa itu pelayar web? Yang biasa kita layari uh -huh. menggunakan browser web browser adalah Google Chrome, biasa dengan Safari, UC browser, Firefox dan juga Internet Explorer. Uh -huh. Jadi uh, untuk kod arahan ini dia boleh taip tanpa perisian khusus dan biasanya kita boleh uh, menggunakan perisian aplikasi Notepad dan Notepad ini biasa kalau kata kita beli komputer pun memang dah tersedia perisian aplikasi tersebut. Contoh aplikasi lain ini adalah uh, Brackets, Notepad++, kita ada Visual Studio Code dan semua fail yang dibina ini mestilah disimpan dengan sambungan .html ataupun .htm. Mhm. Mm Okey, kita lihat uh, contoh kod arahan HTML ni taip dengan menggunakan perisian Notepad. Okey, ini adalah uh, permulaanlah, ini adalah simple coding. Okey, simple atau cara yang menggunakan kod HTML uh, untuk uh, kita uh, bina satu lambang yang mudah kenapa saya suka bersukan. Jadi dah tentulah kita nampak tag-tag HTML, kita nampak close tag dia, kita nampak title, kita nampak body. Kemudian kita nampak untuk H1. Uh, H1 itu adalah mula penulisan uh, untuk satu-satu lemah web yang kita bina, kita mula dari, dalam kawasan bodi. Okay. Okay. Kemudian bila kita dah selesai menaik, maka kita akan simpan lah, Untuk file HTML ini, kita boleh simpan uh, tidak perlukan tempat yang special seperti di C. Kita boleh simpan di mana saja yang kita nak letak. Okey. Kemudian kita akan uh, simpan a uh, fail tersebut. Mm -hmm. Kenapa saya suka sukan tadi? Kemudian uh, kita akan save dan kita akan dapat paparan seperti uh, kenapa saya suka bersukan. Okey, uh, inilah dia paparan yang uh, kita akan nampak selepas kita uh, simpan fail tersebut sebagai mm -hmm. HTML dan Uh, inilah dia uh, permulaan kepada atur cara kod HTML. Okey, baiklah. Oh, jadi itulah caranya cikgu eh untuk yeah. kita membina uh, laman sesawang ataupun laman web untuk uh, kod arahan HTML. Murid-murid jangan ke mana-mana. Kita berehat dulu sebentar, kembali lagi selepas ini. Kembali bersama Ria dalam didik TV KPM hari ini kita dalam slot menengah rendah bagi mata pelajaran asas sains komputer dan cikgu kita nak teruskan pula dengan melaka papan cerita untuk membina laman sesawang silakan cikgu. Okey terima kasih Ria. So murid-murid sekarang kita akan lihat kepada objektif pembelajaran kita iaitu 4.2.1 melakar papan cerita untuk membina laman sesawang yang menggunakan kod arahan HTML. So bagaimana kita nak melakar papan cerita ni? Okey, papan cerita ni adalah merupakan satu siri lakaran yang menggambarkan isi kandungan dan untuk setiap paparan skrin sesuatu laman sesawang. Mm -hmm. Jadi dia ini berfungsi sebagai satu set susunan bahan grafik dalam bentuk ilustrasi atau imej yang akan dipersembahkan sebagai animasi, grafik bergerak atau media interaktif. Dan papan cerita ini dapat memberikan satu gambaran visual kepada uh, cara... supaya dapat melaksanakan tugas cara ini dengan lebih teratur. Uh, papan cerita ini juga digunakan untuk kita menggambarkan reka bentuk dan reka letak antara pengguna antara muka pengguna bagi paparan yang akan dibina supaya interaksi antara pengguna dengan laman sesawang itu lebih mesra atau boleh disebut sebagai user friendly. Mm -hmm. Okey, papan cerita juga uh, dapat menentukan aliran navigasi sesuatu laman sesawang. Okey, kita ada empat kebaikan melakar papan cerita. Yang pertama adalah kita dapat mengetahui bilangan laman sesawang yang diperlukan. Yang kedua kita dapat mengetahui maklumat penting yang harus dimasukkan. Yang ketiga kita dapat memberi penjelasan kasar tentang setiap laman sesawang dan yang keempat adalah kita mengetahui aliran antara laman sesawang. Ini adalah contoh papan cerita. Okey, biasanya kalau kata uh, laman sesawang ni biasanya dia akan ada laman utama dia. So ini uh, ditunjukkan tajuk utama. Daripada laman utama tadi kita nak pergi kepada page yang seterusnya. So kita ada yang tajuk A tu adalah page seterusnya. So dekat situ kita ada tajuk utama, tajuk B. Daripada tajuk B pula kita akan uh, nak ke mana? Dia ada arah aliran dia. Daripada B uh, daripada tajuk A tadi kita boleh pergi pada tajuk B dan dia kembali kepada tajuk utama. Okey, dalam bentuk hierarki lah kita nampak kat sini. So kita tengok lagi contoh papan cerita. Apa pun kita akan buat lakaran dulu. So ini contoh yang bagaimana kita nak bina laman web Malaysia. Okey, di sebelah kiri itu, yang hitam putih itu adalah merupakan lakaran awal sebelum kita meletakkan grafik yang sebenar pada laman web. Kemudian ada beberapa panduan untuk kita melakar papan cerita dan ini adalah persoalan yang perlu dijawab semasa kita hendak mem, melakar papan cerita. Yang pertama adalah apakah maklumat yang hendak disampaikan dalam laman sesawang ini? Kemudian apakah yang saya ingin pengunjung lakukan semasa melawat laman sesawang ini? Yang ketiga, bagaimanakah saya memastikan pengunjung berasa selesa semasa melawat laman sesawang ini? Yang keempat, bagaimanakah saya boleh membimbing pengunjung untuk melawat ke semua laman sawang dalam tapak sesawang. Yang kelima, bagaimanakah saya boleh memastikan pengunjung dapat melawat ke semua laman sesawang ini. Yang keenam, bagaimanakah saya boleh memberikan maklumat tambahan kepada pengunjung selepas ini. Dan soalan yang soalan terakhir adalah dapat Adakah pengunjung memberikan komen dalam laman sesawang ini? Jadi, selepas kita fikir dan dapat jawapan dari semua persoalan di atas, barulah kita akan mula melakar papan cerita bagi sesebuah laman sesawang. Okay. Okay, kita uh, ada struktur maklumat dan uh, pautan laman sesawang. Kita ada empat sebenarnya empat struktur. Kita akan lihat satu persatu struktur linear, struktur cabang, struktur roda dan juga struktur hierarki. Jadi struktur linear ni dia menghubungkan setiap laman dengan dua pilihan pengemudian iaitu bergerak ke hadapan atau ke belakang. So gambar rajah tu menunjukkan anak panah daripada kiri ke kanan untuk empat kotak tu. So kita dapat nampaklah dia gerak ke kiri, eh, ke kiri atau ke kanan ataupun ke hadapan ataupun ke belakang dalam satu arah aliran sahaja. Okey, untuk struktur cabang ni kita nampak daripada yang atas sekali itu, okey, dia bersifat dinamik. Kita nampak dia bersifat dinamik. Kenapa? Sebab dia berupaya mengubudi ke laman lain dengan mudah. Jadi laman utama ni kita akan pautkan ke laman-laman lain melalui sistem menu. So inilah gambar raja untuk struktur cabang. Yang, ke, yang ketiga adalah struktur roda. Struktur roda ni memang kita nampak cara roda basikal tu lah, kan? Seperti ruji basikal. Jadi laman utama ni akan dipautkan ke laman laman lain, tetapi pengunjung terpaksa kembali ke laman utama sebelum dipautkan ke laman seterusnya. Maksudnya dia akan sentiasa kembali ke uh, laman utama baru pergi kepada laman yang lain dan kembali semula. Okey, yang terakhir adalah struktur hierarki. Sama macam contoh yang bagi awal tadi, kita nampak struktur hierarki ni dia mempunyai model pengemudian atas ke bawah. Jadi bermula dengan laman utama, pengunjung akan dipautkan ke laman-laman lain dan pengunjung ada pilihan untuk ke laman seterusnya tanpa kembali ke laman utama. Okey, inilah dia contoh gambar rajah bagi struktur hierarki. Jadi bila kita bina laman uh, laman uh, sesawang ni, kita tentu akan uh, melibatkan dengan internet. Jadi internet ni adalah merupakan salah satu saluran atau media penyebaran maklumat. Jadi di internet ni dia ada pelbagai jenis laman sesawang. Jadi bukan semua laman sesawang ni mengandungi maklumat tepat. Ada laman sesawang yang berunsur fitnah dan penipuan. Jadi kita kena pastikan laman sesawang yang kita lawati ini mengandungi maklumat yang sahih dan terbukti benar. Okey, kita ada langkah-langkah melakar papan cerita. Okey, ada tujuh langkah. Okey, Bermula dengan kita kumpul semua maklumat dikendaki seperti teks, image, audio, grafik. Kemudian kita akan pergi kepada langkah yang kedua iaitu susun semua maklumat mengikut topik daripada umum ke khusus. Kemudian kita akan tentukan tajuk utama, tajuk kecil dan isi kandungan untuk setiap laman. Kemudian kita setelah selesai kita akan merancang struktur maklumat dan pautan laman sesawang seperti kita belajar tadi ada empat struktur iaitu struktur linear, struktur hierarki, struktur cabang dan juga struktur roda. Kemudian kita akan susun bila kita dah selesai tu kita akan susun semua maklumat ikut topik dan kita akan rancangkan apa rupa dan bentuk laman web kita. Okay, laman sesawang kita, kita kena pilih skema dari segi skema warna, mesti ikut sesuai dengan kandungan dia. Kan jenis, saiz dan juga warna teks. Okay, okay. Kemudian lakarkan aliran okay. pautan bagi kesemua laman dalam tapak sesawang. Okey, kita dah selesai mm -hmm. belajar, so kita akan uji pelajar-pelajar kita sama ada dia, dia faham ataupun tidak. Okey. Baiklah, kita mulakan dengan soalan kuisnya, ya cikgu? Ya. Mhm. Mm soalan pertama. Okey, cikgu akan tanya apakah papan cerita? Okey, siapa boleh jawab? Okey, boleh angkat tangan? Okey, Naufal Shah. Okey, adik Naufal, silakan. Satu siri lakaran yang menggambarkan isi kandungan untuk setiap paparan skrin sesuatu laman sesawang. Hmm. Okey, kita lihat jawapan dia. Okey, betul. Wow. Cikgu akan bagi tiga bintang untuk Naufal. Tiga bintang untuk Naufal. Okey, uh, so kita lihat uh -huh. pula kepada uh, soalan yang kedua. Mhm. Uh -huh. Okey. Uh, Rajah menunjukkan uh, suatu struktur maklumat dan pautan dalam laman sesawang. So kita dapat lihatlah uh, struktur tersebut, nyatakan jenis struktur tersebut. Siapa yang nak jawab? Okey. Dan angkat tangan. Okey, Naufal. Okey, silakan. Uh, struktur roda. Struktur roda. Betul. Cikgu bagi tiga bintang wow. juga untuk Naufal. Tahniah, Naufal. Tahniah. Hmm, seterusnya, Cikgu. Okey, kita lihat pula pada soalan contoh yang ketiga iaitu uh, kita ada beberapa kebaikan melakar papan cerita. So berikan dua kebaikan melakar papan cerita. Siapa yang nak jawab? Okey, Nik. Okey, okay, berikan dua kebaikan belakang papan cerita. Mengetahui bilangan lama sesawang yang diperlukan. Okay. Yang kedua, mengetahui maklumat penting yang harus dimasukkan. Okey, betul. So, inilah dia. Okey, mm -hmm. tadi kita belajar ada empat kebaikan. So, telah diberitahu dua tadi oleh Nick. Okey. Okay. So, so, soalan so... yang seterusnya. Okey, berapakah struktur maklumat dan pautan laman sesawang yang telah dipelajari dan namakan dua struktur tersebut. Okey, boleh anda senaraikan? Okey, Muhammad Naji. Okey. ada empat struktur iaitu struktur linear, struktur cabang, struktur dah dan struktur PRT. Mhm. Okay. Okey. Bagus. Kita ada empat struktur. Okey, yang kita belajar tadi bermula dengan struktur linear. Kemudian kita ada struktur cabang. Kemudian kita ada struktur roda dan juga kita ada struktur hierarki. Okey, tahniah. Cikgu bagi tiga bintang juga untuk Haji. Okay. Okey. Seterusnya, satu cikgu. Okey, untuk soalan terakhir. Apakah fungsi papan cerita? Okey, siapa boleh terangkan? Okey, Naufal Shah. Apa fungsi papan cerita? Uh, papan cerita berfungsi sebagai satu set susunan bahan grafik dalam bentuk ilustrasi atau imej yang akan dipersembahkan sebagai animasi, grafik bergerak atau media interaksi. Hmm. Okey, tahniah. Okey, bagus Najib. Okey, uh, berfungsi sebagai satu set susunan. Okey, jawapan yang sangat tepat. Okey, bagi tiga bintang juga. Okey. Okay. Baiklah, Itu ha, nampak gaya. Kesemua soalan-soalan kuis tadi yang diajukan kepada murid-murid dapat dijawab dengan begitu cemerlang sekali, eh, Cikgu. Untuk melakar papan cerita bagi membina laman sesawang. Kita berehat dalam sebentar. Kembali lagi selepas ini. KPM. Kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM hari ini kita dalam slot menengah rendah bagi mata pelajaran asas sains komputer. Ria masih lagi bersama-sama cikgu Cik Noa Syikin. Cikgu, kita nak teruskan dengan teks dalam atau cara HTML. Silakan cikgu. Okey Ria. Terima kasih Ria. Okey, uh, kita lihat pula pada objektif pembelajaran yang seterusnya iaitu 4.2.2 menggunakan teks dalam atau cara HTML. Jadi teks yang kita akan lihat adalah head, title, body dan juga paragraph. Okey, kita lihat apa itu tag dalam HTML. Jadi kita tahu HTML ni adalah merupakan bahasa pengatur caraan yang menggunakan kod-kod arahan yang dipanggil sebagai tag HTML. Jadi setiap laman web adalah file teks yang ditulis dengan menggunakan hypertext markup language. Jadi markup language ni pula adalah merupakan bahasa yang menghuraikan kandungan dan struktur dokumen. Jadi tag tag HTML ni ditulis dalam bahasa biasa dan mudah difahami. Okey, ini adalah merupakan struktur HTML. Dalam struktur HTML ni kita ada beberapa bahagian penting. Apabila kita menulis kod HTML, pastilah ada bermula dengan Uh, html yang bahagian paling atas sekali itu dan juga kita ada close tag dia kita sebut sebagai start tag dan juga close tag mesti ada dua iaitu html dan juga uh, close tag bagi html mesti ada slash html kemudian uh, dalam html ni kita ada dua bahagian yang boleh kita uh, tulis yang pertama adalah head sama macam kita kan bahagian atas apa bahagian atas dan juga bahagian bawah. So kita ada head mesti ada title. Jadi dalam title ni kita akan meletakkan tajuk laman. Kemudian bahagian body ni adalah aa, merupakan bahagian untuk kita aa, melakukan aa, meletakkan isi kandungan bagi sesebuah laman web. Okey, ya, seterusnya kita lihat bagaimana pembinaan HTML ni. Jadi, pembinaan HTML ni tidaklah memerlukan perisian yang khusus seperti yang kita dah lihat. Okey, kita hanya perlu menggunakan uh, Notepad, okey, aplikasi biasa yang ada dalam komputer kita. Kemudian tag HTML ni boleh ditulis dengan uh, boleh disimpan dengan sambungan .html ataupun .htm. Jadi dokumen HTML ni adalah mengenai konsep bagaimana dokumen itu dipaparkan. Jadi bila kita nak bina laman web ni tentu kita bayangkan bagaimana uh, paparan laman utama bagi sesebuah laman web yang kita nak bina. Jadi inilah kita uh, akan gunakan. Jadi uh, kita juga akan menerangkan uh, struktur bagi setiap laman web maka kod HTML tu akan digunakan dan kod HTML ni dia ada dua yang berpasangan mesti ada dua tag pasangan okey iaitu tag awal kita sebut sebagai start tag dan juga tag akhir ataupun close tag okey okay. ini adalah contoh bagi tag html berpasangan cik kata kan bila kita menulis kod html pasti akan, kena bermula dengan html kita ada start tag html dan kita ada close tag uh, slash /html Kemudian kita akan bina terus uh, dua bahagian, kita akan letak dua bahagian iaitu bahagian head dan juga bahagian body. Mm -hmm. okay, uh, nampak kan kita ada start tag bagi title, uh, itu mesti uh, dalam bentuk kurungan dan juga kita ada close tag iaitu slash title dan uh, bahagian body itu kita akan meletakkan apa sahaja kandungan web yang kita nak letak sama ada bentuk teks biasa ataupun dalam bentuk grafik dan pelbagai lagi lain mm -hmm. kita boleh letak. Okay. Uh, ini adalah contoh output. Kenapa dapat macam tu? Sebab okay, tadi kita letak ada uh, bahagian body kita letak selamat datang maka paparan yang kita akan dapat bila kita uh, save tadi save file itu sebagai html dan kita akan dapat lihat dia punya paparan sebenarnya tu di browser ataupun Uh, kita nampak uh, seperti sekarang ni lah kita akan nampak selamat datang mm -hmm. sebab uh, body tadi kita letak selamat datang. So dalam uh, HTML ni uh, inilah antara perkara-perkara penting yang perlu kita ingat. Okay, tag HTML ni uh, bukanlah uh, sensitif huruf. Okay, dia tidak sensitif huruf. Sebab itu dia boleh ditulis dalam huruf besar ataupun huruf kecil. kecil. Jadi sama ada tadi kita kita nampak kan yang awal tadi HTML tu kita tulis dalam huruf kecil tag mm -hmm. tadi berserta dengan uh, close tag HTML tadi pun kita tulis huruf kecil dia juga boleh ditulis uh, dengan menggunakan huruf besar sama juga dengan body. Jadi body tu kalau kita tulis uh, dengan menggunakan huruf besar mempunyai kesan yang sama dengan body ditulis dalam huruf kecil sebab tu dikatakan dia tidak sensitif huruf. Kemudian uh, tag html ni ditulis dalam kurungan. Okey mesti ada kurungan yang special. Kemudian tag html ni mesti wujud dalam pasangan dan bermula dengan tag awal disebut sebagai start tag yang warna hijau. Okey dan untuk tag akhir kita akan letak slash. Itu adalah menunjukkan tag akhir. Dan itulah pasangan yang perlu ada dekat dalam uh, HTML. Okey. Hmm. Okey, uh, yang seterusnya kita akan uh, cuba lihat bagaimana kita hendak menaip tag HTML dengan menggunakan aplikasi Notepad. Okey. Uh, cikgu akan uh, kita akan cuba bina dengan berdasarkan teks yang ada iaitu kelebihan buah-buahan tempatan. Okey, buah-buahan tempatan dia mempunyai banyak khasiat. Kemudian buah-buahan tempatan juga murah jika dibandingkan dengan buah-buahan yang diimport. Dan kebanyakan buah-buahan tempatan boleh didapati sepanjang tahun. Ini adalah cerita tentang kelebihan buah-buahan tempatan. Cikgu tunjuk contoh ni hanya untuk empat uh, ayat sahaja. Kalau kita ada banyak lagi ayat, tak ada masalah. Kita boleh tambah. Okey. Kemudian uh, kita akan lihat langkah demi langkah bagaimana untuk kita meletakkan uh, dalam laman sesawang teks tadi. Okey, yang pertama adalah dengan uh, menaik HTML. Okay. seperti yang nampak tag HTML dan html ni adalah merupakan tanda permulaan dan juga penamat kepada atur cara html. Okey sebab tu lah kita nampak untuk awal sekali tu kita type dulu html. Kemudian kita terus letak dia punya pasangan dia supaya kita tidak lupa dan tidak berlaku ralat. Okey ralat ni ada banyak jugalah yang biasanya berlaku dalam atur cara adalah ralat sintaks disebabkan oleh salah ejaan ataupun uh, salah tata tanda. Yang keduanya selepas kita meletak apa menulis uh, HTML ataupun slash HTML ni kita akan uh, menaip head dulu. Okey, head ni adalah kepala. Okey, kita kena <coughs> type head dulu beserta dengan pasangan dia. Okey, start tag dia mesti head yang ejaan biasa dan untuk tag akhir dia mesti ada slash head. Jadi tag head uh, untuk start start tag head dan juga close tag head adalah menandakan bahagian kepala laman sawang. di antara dua uh, tag tadi diletakkan uh, kod HTML berkaitan dengan paparan nama dokumen pada tab laman sesawang paparan sepanduk dan juga pembahagian laman sesawang kepada bingkai-bingkai dan sebagainya. Okey itu adalah untuk langkah yang kedua. Okey, langkah yang ketiga, kita dah letak title tadi apa dah letak head. Dalam head ni dia ada pula title. Kita nak letak tajuk kepada laman web kita tadi. Jadi, cikgu akan type dulu kelebihan buah-buahan tempatan. Jadi, apa kegunaan title ni? Title ni dikata biasanya diletakkan di antara tag head head awal dan juga head akhir. Kemudian tag title dan juga akhir title ni adalah dia akan mengarahkan player web untuk memaparkan teks di antaranya pada tab laman sesawang. Kita akan nampak pada browser. Okey, yang ni kita akan nampak pada browser. Okey, yang seterusnya adalah body. Bila kita dah selesai bahagian head, maka kita akan mencipta body pula. Bahagian body. Okey, untuk uh, start tag ataupun tag awal iaitu body dan juga tag akhir body adalah menandakan okey bahagian utama laman sawang yang menunjukkan semua isi kandungan seperti teks, image, pautan, rajah dan juga maklumat lain yang kita nak sampaikan, yang kita nak masukkan ke dalam laman web yang kita bina, kita akan letakkan di antara dua tag ini. Itulah kepentingan untuk tag HTML yang dikaitkan dengan body. So head dah ada, body pun dah ada. Okey, yang seterusnya kita akan pergi kepada langkah yang kelima. Okey, tadi kita nampak ada beberapa ayat. Okey, ada beberapa ayat. Kemudian uh, kita ada title tadi. So setiap pasangan tag ni kita akan uh, untuk setiap pasangan tag kita akan menggunakan tag HTML iaitu p. Okey, tag p ia uh, akan mengarahkan pelayar web ni supaya isi kandungan di antara uh, dua tag tadi itu dipaparkan sebagai satu perenggan. Jadi kalau kita ada beberapa ayat nak jadikan uh, nak jadikan dia itu berada pada satu perenggan, maka kita akan menggunakan tag p. Okey, start tag p dan juga close tag p. So kita nampak uh, pada paparan uh, mesti bermula dengan html HTML kita ada H, kita ada letak title iaitu kelebihan buah-buahan tempatan. Okey, pada bahagian body inilah yang kita akan letakkan uh, berkenaan dengan kelebihan buah-buahan tempatan. Kita ada empat ayat tadi. Okey, kita akan letak pada bahagian body. So kita akan uh, letakkan dia dalam satu paragraf. supaya kita nampaklah dia berada pada satu baris atau satu paragraf, uh, paragraf sahaja. Jadi kita akan gunakan uh, tag P. Jadi tag P yang awal tu kita akan tulislah hanya senaraikan dan pastikan tag P itu diletakkan di setiap ayat Pemulaan ayat dan juga di akhir ayat kita akan letak slash P menunjukkan dia adalah penutup bagi tag P untuk paragraph Tunjuk pada paragraph lah untuk bahagian ini. Okey, bila dah selesai untuk langkah yang kelima kita dah cipta dah. Sebenarnya selain pada teks, kita nak letak apa pun tak ada masalah. Nak letak grafik boleh, nak letak teks boleh. Tapi sebab contoh ini adalah menunjuk pada uh, ayat sahaja. So, cikgu hanya akan apa-apa berkaitan dengan ayat. Setelah selesai, kita akan uh, simpan fail tadi itu. Okay, dengan memberikan nama buah-buahan tempatan .html. Jadi, kalau kata kita uh, bina fail .html kita kena uh, simpan fail tersebut sebagai .html disambungkan dengan .html ataupun kita juga boleh uh, sambungkan dengan a uh, dengan .htm okey hanya ada dua sahaja yang diterima untuk membina a uh, fail html jadi kita juga boleh simpan disebabkan ini adalah uh, tidak perlukan uh, tempat khas jadi kita boleh simpan sama ada kita nak simpan dalam dokumen boleh dekat desktop ataupun dekat d mm -hmm. okay? tidak perlu kita simpan dekat bahagian sistem okey okey uh, inilah dia output yang dihasilkan tadi kita uh, menaip title kita ada penggunaan title tadi title tadi tu kita akan nampak dekat bahagian tab okey kita akan nampak pada bahagian tab yang paling atas sekali tu kita nampak kelebihan buah-buahan tempatan. Jadi dalam bahagian body tu, tadi tu kita ada tulis kelebihan buah-buahan tempatan. Kita ada tulis uh, buah-buahan tempatan banyak khasiat. Buah-buahan hmm. tempatan juga murah jika dibandingkan dengan buah-buahan yang diimport. Dan kebanyakan buah-buahan tempatan boleh didapati sepanjang tahun. Kalau kita tidak meletakkan tag P tadi untuk paragraf, maka semuanya akan menjadi satu satu perenggan saja dia tak akan jadi apa yang kita nampak sekaranglah tak akan nampak seperti paparan hmm. yang sekarang jadi pentingnya penggunaan tag paragraph tadi itu tag p dan juga penutup untuk p tadi inilah dia paparan selepas uh, kita uh, menaik coding tersebut okey hmm kita okay, nak iya. tuliskan cikgu <laughs> <laughs> dengan soalan kuis ya cikgu ya betul hmm Okey, uh, untuk soalan yang pertama. Okey. Okey, uh, Soalan pertama adalah apakah HTML? Okey, siapa yang nak menjawab? Okey, ada siapa yang menjawab? Apakah uh -huh. HTML? Okey, okay. Naufal. Naufal silakan. A uh, bahasa pengaturcaraan yang menggunakan kod-kod arahan dipanggil sebagai tag HTML. Okey, betul. Tiga bintang hmm. untuk Naufal. Jadi, inilah dia. HTML ni adalah merupakan bahasa pengatur yang menggunakan kod-kod arahan yang dipanggil tag HTML. -L. Penting L. untuk kita tahu maksud supaya kita faham hmm. apa yang kita akan bina uh, untuk laman sesawang. Okey. Okay. Okey. Soalan yang kedua, adakah tag HTML boleh ditulis dengan menggunakan huruf besar? Hmm. Adakah boleh? Ha siapa nak jawab? Okey, Nick Amirul. Okey, silakan. Boleh kerana tag HTML tidak sensitif huruf. Boleh ditulis dalam huruf besar atau huruf kecil. Maksudnya start tag start body huruf besar ...mempunyai kesan sama dengan start tag body huruf kecil. Okey, tepat sekali. Okey, hmm. tiga bintang untuk Nick Amirul. Okey. Okey, soalan hmm. seterusnya. Adakah tag HTML ini boleh ditulis dengan menggunakan huruf besar? Minta maaf. Hmm, itu jawapannya uh, tadi, Cikgu. Oh, jawapan tadi, hmm. kan? Okey, seterusnya, Cikgu. Okey, soalan seterusnya. Adakah uh, hanya perlu satu tag HTML sahaja untuk membina atur syarah? Hmm. Okey, siapa yang nak menjawab? Okey, Naji. Uh, jadi daripada dua tag yang berpasangan iaitu tag awal, start tag dan tag akhir, close tag. Okey, tepat sekali. Dia tadi pada dua tag berpasangan. Uh -huh. Itu tag awal dan juga tag akhir untuk HTML ni memanglah dia kena ada pasangan dia. Kalau mm -hmm. tak ada pasangan dia maka akan berlakulah ralat sintak yang okay. disebabkan oleh salah eja, ke apa, tersalah tata tanda, mm -hmm. itulah dia. Okey, yang seterusnya soalan yang seterusnya kita lihat. Okey, soalan uh, yang keempat. Okey, berikan satu aplikasi boleh digunakan untuk bina laman sesawang. Okey. Okay. Siapa nak jawab boleh angkat tangan? Oh minta maaf. Naufal Shah saja okay, boleh. Okey, Naufal Shah. Okey, silakan Nik Naufal. Uh, salah satunya Visual Studio Code. Okey, betul. Okey, salah satunya adalah Visual Studio Code. Selain pada itu, yang aplikasi yang sedia, sedia ada tu adalah Notepad, Bracket mm -hmm. dan juga Notepad++. Okey. Okey, soalan yang terakhir, soalan yang kelima adalah apakah fungsi tag HTML dan HTML? Hmm, apakah fungsi Fungsi kedua-duanya. Okey. Siapa nak Siapa jawab? Siapa nak jawab? Ha, oh, mesti masih, masih tengah fikir cikgu. Okey, okay. kita now ada Naufal. Naufal, silakan Naufal. Uh, tag uh, tag HTML dan tag close HTML menandakan permulaan dan pengakhiran suatu um, atau cara HTML. Ya, betul. Hmm. Okay Okey ah tepat sekali tiga bintang untuk Naufal. Okey, baik itulah dia. Ah sekali lagi soalan kuis berjaya dijawab dengan cemerlang sekali eh oleh murid-murid Cikgu untuk teks dalam atau cara HTML. Murid-murid jangan ke mana-mana, kita berehat dulu sebentar. Kita kembali lagi selepas ini. KPM. Kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM kita dalam slot menengah rendah bagi mata pelajaran asas sains komputer dan cikgu kita nak teruskan dengan paragraf headings dalam atur cara HTML. Silakan cikgu. Okey, kita lihat pada objektif pembelajaran seterusnya iaitu di akhir pembelajaran murid boleh menggunakan paragraf headings dalam atau cara HTML yang dibina. Mm -hmm. Okey, kita akan fokus pada paragraph heading untuk topik ini. Okey, paragraph headings dalam HTML ni adalah dia mengarahkan okey, pelayar web supaya memaparkan teks dengan saiz tertentu. Jadi, kita ada enam saiz teks yang boleh dipaparkan dalam satu laman sesawang. Ini yang digunakan untuk HTML. Uh -huh. okay, kita boleh besarkan lagi lah dengan menggunakan uh, nombor. Tapi, untuk HTML ni kita ada enam peringkat, uh, enam saiz sahaja iaitu uh, yang boleh digunakan daripada yang saiz terbesar sehinggalah saiz yang terkecil. Jadi paragraf headings ini boleh digunakan untuk teks di bahagian tajuk atau bahagian utama laman sesawang dan ia boleh digunakan mengikut kesesuaian. Dan untuk paragraf heading ini biasanya diletakkan di antara tag body dan juga akhir body. Okey, cikgu kata tadi kan mesti ada dua tag berpasangan dan inilah pasangan dia. Okey berada di antara tag body tadi. Okey ini adalah uh, enam peringkat headings yang ditakrifkan dalam HTML. Kita ada bermula dengan h1. Kita ada uh, close tag h1, kita ada start tag h2, close tag h2. Kemudian kita ada h3, close tag h3. Kita ada h4, close tag h4. Kita ada a uh, h5 close tag h5 dan juga kita ada h6 kita ada close tag h6 dan heading satu ini mesti digunakan sebagai tajuk utama kemudian barulah boleh diikuti dengan heading yang kedua dan seterusnya kenapa sebab heading yang pertama ini akan memaparkan size tag yang paling besar dan biasanya sesuai untuk tajuk Kemudian penggunaan paragraf heading ni dia memudahkan pembacaan. Kenapa? Kerana teks ni telah dipecahkan kepada bahagian-bahagian kecil yang uh, di bawah sesuatu tajuk. Okey, ini adalah uh, contoh kod HTML dengan uh, memaparkan uh, paragraph heading. Okey, macam biasa kita akan nampak Okey kita akan nampak uh, bermulanya dengan tag HTML kita perlu type dulu HTML kemudian kita akan uh, meletakkan head di bawah head tu dia akan ada kawasan body hmm. jadi untuk kita buat apa-apa perubahan kata dia mesti berada di dalam kawasan body jadi kawasan body ini kita akan binalah heading okey kita akan uh, lihat bagaimana penggunaan Uh, heading 1, heading 2, heading 3, heading 4, heading 5 dan juga heading 6. Okey, untuk uh, paragraf heading ni kita tak kita hanya ada uh, heading 1 hingga heading 6 sahaja. Heading 7 tidak akan uh, membuat apa apa perbuahan, dia akan hampir sama dengan heading ataupun sama dengan teks biasa. Jadi kita nampaklah mesti ada uh, start tag dia untuk headings dan diikuti dengan close tag jadi kalau close rate untuk heading, mesti ada slash H1 sehinggalah H6 mengikut pasangan dia. Okey, ini adalah paparan. Selepas kita bina dan kita simpan fail tersebut sebagai HTML dan kita akan uh, lihat pada browser kita dan inilah dia. Heading 1 ni kita nampak dengan jelas dia adalah tajuk. Kan okay, kita nampak size tag yang paling besar dan dah tentulah dia lebih sesuai untuk tajuk yang paling besar. Kemudian kita ada heading 2. Heading 2 ni uh, lebih kecil sedikit. Masih lagi sesuai untuk mungkin sub tajuk. Kemudian kita ada sub-sub tajuk. Okey. Jadi uh, kita akan ada uh, untuk saiz yang paling kecil adalah heading 6. Jadi heading 6 ni mungkin uh, kalau kata kita nak buat karangan kan jadi mungkin sesuai juga kita uh, menggunakan heading 6 ataupun uh, kalau ikut kesesuaian uh, kita boleh guna heading 4, kita boleh guna heading 5. Kan heading 6 ni adalah yang paling kecil. Mungkin uh, kita nak buat macam uh, nota ringkas ataupun nota kecil apa catatan kan. Mm -hmm. uh, mungkin boleh guna heading Enam. Jadi inilah dia uh, paparan yang kita nampak bagi paragraf headings pada sesuatu laman, uh, sesuatu uh, pelayar web okay. ataupun browser. Okey. Selain pada tu, uh, untuk uh, paragraf heading ni juga uh, kita sebenarnya uh, untuk heading lah, yang ni lebih pada heading. Kalau kata untuk paragraf tadi uh, kita akan meletakkan tag p. So ini merujuk kepada bagaimana untuk kita membuat karangan untuk kita letakkan di satu laman web maka kita akan menggunakan dua tag iaitu menggunakan heading 1 okey heading 1 sehingga heading 6 dan juga diikuti dengan tag P kita ada tag P itu adalah merujuk kepada paragraf jadi dari segi penulisan kita akan nampak lebih menarik di situ bila kita gabungkan uh, penggunaan tag-tag HTML yang diperlukan tadi. Okey, uh, itulah uh, dia untuk paragraph heading. Okey, cikgu. Sen Cikgu? Okey, uh, okay, kita dah belajar tentang uh, penggunaan a uh, paragraph heading. So cikgu nak uji. Okey, cikgu nak uji. Uh -huh. Okey, ada, uh, mm -mm. ada berapa jumlah size tags dalam HTML? Hmm. Ada berapa jumlah size tag dalam HTML? siapa boleh jawab? jawab? Boleh angkat tangan. Ah, okey, Nick Amirul. Okey, berapa size tags? Ada berapa size tags? Enam size tags yang boleh dipaparkan dalam satu laman sesawang. Okey, tag kalau untuk uh, heading tadi, yang mana sesuai untuk tajuk? heading 1 heading 1 okey bagus okey tepat sekali okey kita ada enam size tag yang boleh paparkan satu uh -huh. laman sawang dan yang sesuai untuk uh, tajuk adalah heading 1 okey tiga bintang untuk ni Amirul tadi okey tanya hanya Amirul saya teruskan cikgu okey yang seterusnya uh, kita lihat pula kepada uh, penggunaan tag apakah tag HTML yang digunakan untuk heading Hmm. Apakah tag HTML? Tag heading. Okey Naufal Shah. Okey apa jawapannya? Yeah. Ya. H1 close, close tag H1. Okey. H2 close tag H2. H3 close tag H3. H4 close tag H4. H5 close tag H5 dan H6 close tag H6. Nah, hmm. tepat sekali. Okey, okay, kita ada uh, enam tag untuk hmm. heading tadi. Okey, berapa okay. cikgu bintang nak diberikan kepada? Ah, Nata. cikgu bagi tiga bintang juga untuk Naufal Syah. Okey. Tanya. Ah, okay. inilah dia okay. kan? Hmm. Uh, tag tadi tu kita kena ingat dia mesti ada pasangan dia. Kita dah tulis dah tag h1. Okey, tag h1 kita mesti letak uh, close tag. Okay. Untuk h1. Seterusnya cikgu Okey. Apakah kegunaan heading satu? Hmm. Okey, Naci. Uh, heading satu digunakan sebagai uh, tajuk utama. Tajuk utama. Tanya tiga bintang juga hmm. untuk Naci. Okey. Okey. Salah satu sen cikgu? Okey, yang uh, seterusnya adalah uh, yang keempat kita lihat bagaimana kita nak baiki atau cara HTML supaya maklumat yang hendak disampaikan boleh baca dengan jelas dan teratur. Okey, ini adalah contoh atau cara okey uh, kod HTML tadi dan sebelah tu adalah dia punya uh, hasil paparan yang kita uh, dapat daripada kod HTML. So kita nampak uh, tak menarik paparan tersebut biodata diri saya huruf kecil, nama saya huruf besar, nampak macam campur. Okey, macam mana kita nak baiki? Apa head, uh, kita nak gunakan heading? Apakah heading yang sesuai? Okey, siapa yang nak tolong cikgu untuk baiki atur cara ini? Okey, angkat tangan. Hmm, macam mana tu? Okey, Naufal. Uh, biodata diri saya tu. Okey. Sebagai H1 okay. kerana kerana ialah tajuk utama. Okey. Dan uh, selain daripada H1, saya rasa lebih bagus dipilih sebagai H4. Okay. Yang selain daripada biodata tajuk saya tu. Okey, betul. Okey. Okey, tahniah Naufal. Okey, betul. Kita nampak kan, tajuk biodata diri saya tu adalah sesuai untuk tajuk. Jadi, dah tentulah kita boleh menggunakan uh, H1 tadi, mm -mm. heading 1. Kemudian, uh, untuk yang lain tu, untuk teks-teks yang lain, kita boleh menggunakan H4 ataupun H5. Okey, uh, itu adalah yang sesuai lah untuk, uh, untuk kita uh, baiki atau cara tersebut. Dan ini adalah jawapan. Okey jawapan nampak lebih sesuai kan kalau kita mm -hmm. menggunakan H3 tadi ah inilah dia okey kalau kata kita gunakan H4 ah inilah dia mm -hmm. yang sesuai dan nampak menarik okey itu saja. Okey, baiklah cikgu dah mungkin rumusan untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini silakan cikgu. Okey, untuk uh, sesi pembelajaran kita pada hari ini kita kena ingat apa yang kita belajar kan daripada awal tu kita ada uh, kita belajar tentang HTML. Untuk HTML ni kita ada uh, Pasti untuk membina kod arahan HTML ni, mm -hmm. kita kena uh, bermula dengan kod HTML. Tulis HTML, misalnya close to HTML. Mm -hmm. Kemudian kita ada bahagian kepala kita ni kan, bahagian kepala ni, kita kena ingat uh, ini kepala maksudnya dia akan tulis dengan HEAD. Dalam head tu dia ada tajuk dia, mesti ada nama kan, jiri kita pun ada nama jadinya kita, kita. nampak oh muka kita ni okey. Dah ada head, kemudian dalam tu kita akan menggunakan tag title dan title tu kita ada body. Mm -hmm. Dalam body tu lah kita akan buat apa sahaja uh, yang kita nak buat perubahan, mm -hmm. nak tambah, nak letak teks, nak letak grafik dan sebagainya. Jadi okay. inilah apa yang kita dah belajar pada hari ini yang boleh kita gunakan untuk membina laman sesawa. Baiklah cikgu, di manakah latihan pengukuhan? Uh, mungkin murid-murid nak dapatkannya di mana cikgu? Okey, untuk dapatkan latihan pengukuhan, okey murid-murid boleh melalui portal Delima, itu sumberku. Hmm, dan mungkin pentaksiran keseluruhan untuk murid-murid yang bersama-sama dengan kita pada hari ini. Okey, uh... Sangat cemerlang untuk hari ini. Hmm. Keseluruhannya cikgu akan bagi 5 bintang. Tahniah untuk murid-murid. 5 -murid, bintang. Baik diharapkan untuk hari ini asasan komputer murid-murid menguasai sepenuhnya. Okey, kita jumpa lagi untuk episod akan datang. Assalamualaikum. Bye bye. Bye.